Pengerusi Parti Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad akan menimbang untuk memberi kebenaran khas kepada bekas ahli UMNO yang menyertai parti itu bertanding pemilihan parti akan datang. Beliau yang juga Perdana Menteri bagaimanapun berkata kebenaran itu hanya diberikan jika mereka tidak terlibat dengan sebarang jenayah. According to the rules, they cannot contest. But we do give exception for certain cases who are not involved in any criminal act. Beliau berkata demikian pada sidang media melakukan lawatan ke Rel Depo Daya Maju Infrastructure Asia Seden Berhad DMIA di Serendah, Selangor. Pada 8 Januari lalu, Pengerusi Jawatankuasa Pemilihan Parti Bersatu Tan Sri Syed Hamid Jaafar Albar berkata semua jawatan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu 2019-2022 akan dipertanding semasa pemilihan tertinggi parti itu yang akan diadakan pada 4 April ini.